Okey, baik. Tu soalan dia kata hawil jumlatal ismiyata altiyah ila jumlati fi'li. Ya. Okey, mungkin kita tak faham maksud hawil kan? So kena buat macam mana? Cari apa-apa. Cari apa perkataan yang kita faham. Okey, jumlah ismiyah maksudnya ialah isim. Perkataan yang bermula dengan yang dengan bermula dengan latif A lah. Okey. Dengan isim lah. Dia nak suruh buat apa tu? Ah, maksud ila tu. Ila tu maksud dia apa? Ke. Ke. Jumlah? Jumlah fi'liyah. Betul? Jumlah fi'liyah tu apa? Perbuatan. Perbuatan. Maksudnya dia suruh tukarkan perkataan tu kepada perbuatan. Atau perbuatan tukarkan jumlah ismiyah kepada jumlah fi'liyah. Okey, baik. So, apakah syarat jumlah fi'liyah? Tak tengok. Tengok dulu. Itu tanda-tanda dia. Sekarang ni kita nak buat... Okey, mesti dia bermula dengan kata ke kerja. Okey, mula dengan fi'il, bukan bermula dengan isim. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, apa syarat dia? Agak-agak apa? Dah pernah belajar dah? Belum lagi. Tak apa. Syarat yang kedua ialah kata kerja tersebut, fi'il tersebut mesti wajib mufrad. Apa maksud mufrad? Satu. Satu apa? Satu L atau satu? Satu P. Itu saja. Dia tak boleh dekat depan tu, fi'il tu, 2L, 2P tak boleh. 3L, 3P tak boleh. Faham? Okey, anak tanya sekali lagi. Apakah syarat kalau dia suruh tukarkan jumlah ismiah itu kepada jumlah fi'liyah? Yang pertama? Yang pertama adalah? Yang pertama? Yang entah sebut tadi lah. Bermula dengan kata kerja, fi'il. Yang kedua? Mufrad. Maksud mufrad. Okey, fi'il tersebut, kata kerja tersebut mesti? 1L dan 1P. Itu saja. 1L atau 1P saja. Tak boleh 2L, 2P tak boleh. 3L, 3P tak boleh. So, kalau tak yakin, kena buat tapak tangan macam tadi. Faham? Macam Ana ajar tadi. Okey. So, tengok soalan nombor 46. Hadif, tengok. Sa'idatun tashrabu al-ma. So, macam mana nak buat? Balik. Okey, sabar lu. Cuba keluarkan lu ciri-ciri dia. Sa'idatun tu apa? Buat, buat. Buat. Keluarkan. Sa'idatun tu ialah satu P. Satu P. Isim ke fi'il? Keluarkan. Isim, tulis I je. Okey, tashrabu. Satu L, satu P. Isim ke fi'il? Tashrabu. Satu? L. Satu? L. Satu L. Boleh juga jadi satu? P. Satu P. So, buat je dua-dua. Kalau tak yakin, buat je dua-dua. Slash satu P. Okey, bagus. Okey, itu saja dia nak. Okey. So, tashrabu tu fi'il ke isim? Ha? Fi'il. So? So, macam mana kita nak tukarkan dia? Tashrabu? Tashrabu sa'idatu. Alma. Okey, tu betul lah. Alhamdulillah, senang lah. Okey, bagus. Okey, betul. Okey, tengok soalan nombor 47. Okey. Ha, yang ni yang pening sikit. Okey, entah tengok dulu. Tengok dulu 47. Fokus, fokus, fokus. Tengok dulu. Okey. Soalan 47 tu, keluarkan dulu ciri-ciri dia. Antum tak keluarkan ciri-ciri dia, memang memang akan salah lah. Aulat tu satu... aulat tu mungkin antum tak faham lah. Mungkin tak tahulah. Okey, aulat tu ialah... dia jamak. Jamak ni maksudnya ialah 3... 3L. Okey, lu'ibu. Lu'ibu tu apa? Aulat tu isim ke fi'il? Aulat isim. Okey, tulis I. Okey, lu ibu tu fi'il ke isim? Fi'il. Tulis F. 1L, 1P, 2L, 2P, 3L, 3P. Lu ibu. Lu ibu tu 1L ke 1P, 2L, 3... 1L, 1P. Tak, lu ibu tu 1L ke 1P ke 2L ke 2P ke 3L, 3P? 1L, 1P. Tengok betul. Lu ibu.
ada waw alif.